Persatuan Cinta Syria Malaysia, CSM, menubuhkan Pusat Bimbingan Alternatif Percuma bagi memberikan perkhidmatan pendidikan akademik holistik kepada lebih 80 kanak-kanak pelarian Syria berusia 5 hingga 12 tahun di negara ini. Pengerusi CSM Ahmad Musa Al-Nuairi Kamaruzaman berkata Pusat Bimbingan Alternatif itu bertujuan untuk memberikan perkhidmatan pendidikan lebih baik kepada anak Syria di negara ini. Katanya bagi memastikan kanak-kanak itu dapat meneruskan persekolahan seperti biasa, pembelajaran akademik termasuk bahasa Inggeris, matematik, sains, Al-Quran, agama Islam dan Arab adalah diwajibkan. Pusat bimbingan dua tingkat mula beroperasi awal tahun ini melengkapi keperluan pendidikan kanak-kanak pelarian Syria di negara ini dan mensasarkan sehingga 100 pelajar. Kita yakin dan kita percaya jika sekiranya usaha ini tidak dilakukan dengan penuh keikhlasan, maka ianya telah mati di tengah jalan. Usaha untuk membina sekolah yang meneruskan, yang membentuk nilai-nilai yang baik di kalangan kanak-kanak adalah merupakan suatu perkara yang sangat baik. Ya, kita harap supaya kita mempunyai semangat yang lebih sinergi untuk bantu-membantu, kerana ini bukan milik CSM, Cinta Syria Malaysia, tetapi ini adalah milik rakyat Malaysia dan kita harap semua NGO datang untuk memberikan kerjasama.